Hai semua, Assalamualaikum. It's me, Ernie, Zakri. Sekarang ni korang tengah tengok Easy IQ Challenge. Bijak ke tak ni? Tempat di mana raja dan ratu berperang. Apakah dia? Raja dan ratu berperang. Kamar tidur. Tempatnya catur. Ada jawapan. Kucing yang ada poket. Doraemon! Okay, sorry. Kuat sangat. Kalau dia pecah, dia dah tak ada guna. Kalau pecah dah tak ada guna. Hati. Oh. Telur. Telur boleh masak. Tak tahu. Pas. Telur! Kadang putih, kadang hitam, kadang hilang di langit. Apakah saya? Kadang putih, kadang hitam, kadang hilang di langit. Awan? Matahari? Bulan? Air? Kenapa air? Evaporate. Oh. IQ. Berapa bulan ada 28 hari? February? Semua. I don't know. Name one month yang ada 31 hari. August! Tanggal 31. Bulan 8, 57. How many chambers does a human heart have? 4. Don't ask me what is that. Sama matematik. Sama matematik. How? 2 tambah 3? 2 tambah 3 tambah 10. Okay. Tambah 19. Okay. Tambah 21. Okay. 77? Tambah 55. Kenapa 55? 5. 15. Thank you guys for watching Easy IQ Challenge. Nampaknya IQ saya berada di tahap tekalah. So, maybe selepas ini mungkin saya boleh tanya kawan-kawan saya ke. Kita nak tahu juga macam mana tahap IQ mereka sama seperti saya ataupun tidak. Jadi guys, apa tunggu lagi? Silalah komen banyak dekat bawah apa lagi challenge nak buat dengan siapa IQ challenge ni Ernie nak buat. Ha, jadi jangan lupa like and subscribe Ernie Zakri Official. I love you guys so much. Be safe. Mwah.